Moolamylliang, let's see kashnong kaba amdan kam shu benda batai ke dan hei bat balik ke paunam. Nama kani kashnong amtang baka paunam tang nak jeng penpuri ki light ak kapor Christmas ni ke dewi kashnong ru. Kabala sumar bhai ya kajeng khut jeng kamei mariang makam juru ya kashnong kathau. Kedi kashnong kala pen jengam ya kashnong da kajeng thung ya ki ding ki sit ura da kani kashnong kaba dan hakitan kaba buon bha ki padu yong. Malah kesenangan kita berikut itu, sekarang kita senang dengan PK yang kita jengkel dalam Christmas. Hendak ke polier pada hari ini, kemudian kita senang kalang. PK yang kita jengkel dalam jadi yang kisi, kita jeng jengam, kita jeng kuat, kita jeng subah ke madan, pada kemjuru saudang ke memari yang jangka. Nama kita jeng jengam pada semua dia ke memari yang pada jeng pun kuat kita senang. Kini kita senang kalau apa yang kita khusus nam, hakak International Conference on Sustainable Waste Management. Kabel pelong hanang ba membai na duka artmatrik unai wing duka artrik jong unwa pra medaga senem. Ia kini ka khusna meli ban siam da orang ba senong rengkat ru ki kata kini ngot kini ngom ikhmat na kini kesenong haka teka konferens kabel siam mata da ki sauf santeli kiri ka pertai. Bat kem mula meli angkala cak jir kum kesenong ka ba khuitam bat kem juru ka jeng nang jong ka. Mantek la kami ya kerkom bretnyut ki brio kem juru kerkom penel kami ki plastik na ki paik ba nong senong jong ni kesenong. Hello jukan ni kajing yok husnam baka jing nang jukan senang ban sumar khut ban banteng kaya kami mariang ni kalian usangat uperta ulu yok banyakan ba orang ba senang jukan senang mula meliang uba minta undang dan hanang ba membai Malaysia minta hakati ke conference. Ba ai jaga ni ke International Society of Waste Management Air and Water. Ki wan situ sefina ki su pandu nak jing thon apa por ki selagi kawat. Ki wan sapo senang dong ni. Ki ada ki belum dong ki bade ki membar dong ke International Society of Waste Management Air and Water. Sapo North East ni ke de ke Selat Kelis ke bade ke membar dong ka. Hello sir, ya satu. Ha. Kita di bawah kita nang pada kita di membar di bawah respect sports nang. Tu kau buat ni kan tu ki ai betang tengah citation tu kau trophy berkei ki ai dan kau kasih award tu. Mungkin kau mesti ai lah. Kau dah ke award tambah kene ke award kau nang keberhak berkei apa berkei so pusan kiri kiri apa berkei. Cuma yang south central kiri je sementara ni. Cimentah kan ni conference program kan di badan apa kan International Society of Waste Management Air and Water. Ya, Paul bagi wan sesuatu yang fish pop mula-mula yang mau kipe ike itu kibrio kibawa nak tukar kah? Aku nak sesen kipe ike ike. Kipe ya kecil kan, maka rukum arrange yang ya tak kuih bersubah, dah bersang. Juga tumbi yang dipek. Kalau pelas langang tak, ni nama ki pek ya sa. Jukur jangka meriang semua, balik set panila itu meriang. Kalau dalam tu, pakai wis management tu, orang kerkom berat petari kini tu, nama ringi tu yang berat su. Tak sebanyak macam nama ringi lah berat lah tu sekarang ni. Aha. Kalau bukan ruk ini ki kumpi pelong ki ini lah. Senang sangat senang kita di kongsi taruh itu ni. Jadi kalau berkita taruh umi, senang taruh umu kuai ru. Senang dalam itu ni senang suap plastik. Ia ada lagi juga klinik. Kelas. Selama jalan. Oh ya. Ini sudah di plastik. Jadi taruh itu. Alright. Senang taruh nama ni apa senang ni mai sudah itu itu kan di badan apa senang dalam ini betul. Nak kumpul betul akhir tadi kita nak senang lagi seperti ini plastik nomor itu dengan wanra di kepelari sebab senang dapat jika taruh di peti ya terkom long jika taruh di besar di komuniti taruh kemudian senang juga fee ke plastik di ladunya ha kemudian kat kebangilah kemudian lecang kebagi wanra nak away pasti itu kemudian apa senang sih tu mungkin yang sahaja kalau kalau dulu nahi lemar tanggul plastik kubai plastik macam tiar tu dulu kalau dulu nahi langkung kini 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 k
nomor ni penisak supi banyak kan lang bagi plastik bagi tidak kena tidak berat nak sejauh ni itu tak dulu nak lang dari tak nak cipta persen rumun ambil sulfur rumun nitrogen rumun kena ni lah kuat cerita dalam kerja kabret rum dia beberapa tapi ni lah berat cipta kabret rumun kami dah suka app ni lah ambil beberapa sebelah persen. Kemudian mentah hidang dan semua baik siang, ne? Mentah saya hidang dan semua baik, nama dan mentah sesungguh kekutkan ke conference. Jadi kini ke jika awak, kini ke jika awak yang fikir ke awak, mau kan, I miss him kumlu fikir ke senang, tapi saya kumlu kan, ya rap ya fikir ke senang. Jadi awak ni ke awak. Kedan ni ke jika, ke jika, kalau ke I miss him, kini ke jika awak senang, nama dia kini ke awak, hafal pok fisal tu sang kliki riru amdan ta sang kawit ta sang ru ko baya namun ni ta baya yo bidang fi ga sang mula melang dai ti dan kiwe kiwe pas kong ti kong tani ki lang kam simat jong ti bruke hmm kita ti ya ha ti dan lang ba ni namar ni sini ka awak la tu ya tin ma sa makla ka mau nang ka ya ar ar ja ka lai sambut mentala ya nak ni. Kamu kita ke South Santali kiri ke bonci mata di kiri mana? Nai nai kelang kepercayaan mah? Ah, nak kelang penting. Kum na Bangladesh, na Germany, na Fran, na Jepun, Egypt, Angka ki Denmark. Oh. Nama kemau suh teh tak bagi barang kamu dan mampu dia. Tah, tah, tah. Kau boleh mah?